Kemudian yang kedua pula daripada doa kita berbuka puasa, wa ala rizkika aftartu, dan atas rizkimu aku dapat buka puasa. Nak ingatkan kepada kita tentang akidah. Nah, yang beri rezeki Allah Subhanahuwataala. Innallaha huwar razzaq. Sesungguhnya Allah dialah yang sangat beri rezeki. Nabi besar ni malak dah keadaan umat kita mutaakhirin ini, do ingat ke rezeki di tangan manusia? Dah. BN yang beri nikmat tak ingat ni. Berat nanang. BN berat nanang. Berat. Kita terpaksa sebut ni pasal merosakkan akidah. Nah, kalau amalan kita jeng boleh tahan kiri, tapi akidah jeng kering balik awal kita. Nah, akidah modal hak paling mahal. Dah kalau kata kerajaan yang beri nikmat, tak ada benda. Nah, ada benda tu. Mana akidah lagi? Tak ada. Dah modal dia ni, dah akidah ada dah. Tak ada orang boleh beri nikmat. Mak kita tak boleh pun beri nikmat sedikit pun. Allah yang beri nikmat. Siratal ladzina an'amta alaihim. An'amta. Kalau kita baca an'amtu, batal semayang. Buka kitab rekah. An'amti, batal semayang. Nampak? An'amat, an'amtum, batal semayang. An'amta, kau. Kau mana? Kau Allah. Yang kita sebut tadi. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Mu sorang je aku sembah. Mu sorang aku minta tolong. Dan aku minta lah mu tunjuk aku ni dapat berjalan di jalan-jalan yang an'amta, engkau yang beri nikmat. Nak kabur Tuhan beri nikmat. Ni Nabi peringat dalam doa buka puasa. Wa ala rizkika aftartu. Aku boleh berbuka puasa. Kemarin, hari ni, esok semua dengan rezekimu. Nah. Ayah kita sayanglah Allah, sayangnya kecil. Nah, daripada kecil itu memang sayang ke ayah pak lening. Di mana-mana pun Allah nampak muka ayah sok mau. Ayah kita nak mati, kita nak suap setudu ya air dak masuk Tuhan dak benar. Bang, sudah sok kata sekolah. Sudu kita suap air zam-zam neleh tu balik. Tuhan dak benar. Mau sayang dak sayang, kerana Allah huwar razzaq. Dia yang beri rezeki. Dan dia beri rezeki, tak ada orang boleh sekat. Dan dia sekat, tak ada orang boleh beri. Tak usah nak kabel kan? Tak usah kata kabel MP, kabel telekom nak jadi apa. Kalau Tuhan nak sekat. Nah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Kan semua baca sama. Bukan awak lawa mirik tu. Awak badisdak dengan tu imam kan? Akidah tu. Hei Tuhanku, kalau mu nak beri, tak ada orang boleh sekat. Kalau mu nak sekat, tak ada orang boleh beri. Ha tu. Padang situ je akidah kita. Kemah keming dah, dak ganjak dah. Nah. Tuhan yang beri nikmat rezeki kita makan. Kalau tak ada rezeki, duklah kacik kita hilang. Duklah kacik kita RM50. Pergi mandi stok. Turun pakai baju mulai. Nah, nak pergi tangan bandar isi minyak. Saya bulu gading. Gagal kereta ada. Kena masuk keretanya tu lagi. Dan nak hutang tak cik. Rupanya masa kita turun mandi, bini kita curi. Rupuan kan dia bahagian ngetek kau cik. Nah, batu lening kalau nak mandi, bawa ngebik-bik. Nah, bukan hak rupuan hak bulu gading ni. Hak tok jiring kita kata ni. Nah, tok jiring tak bagi ni hak. Mengetek sangat. Nah, ni wallet kita berok bang 15 rial. Mandi 50, betul-betul orang 65. Tak. Kalau kita tidur dalam 150 tak dok. Tak. Tapi dia boleh ambil pasal apa? Pasal kita bergaduh. Nah, kalau suami kita ku orang boleh ketek kan biti. Nah, hukumnya harus suami kena ku, isteri boleh ketek biti. Minta dah nak beli susu anak 29 rial 9%, minta 30. Oh, kata tak ada lah apa. Tapi nampak jorang baru beli. Nak jorang ngai. Bahasa punya tu lagi. Nah. Minta suruh beli selipar pula. Selipar ni lama dah. Buruk dah. Kata tak ada kok. Nah. Beli spoiler baru, Wira.
Nah, gitu nampak nawak sangat tu lelaki, maka untuk keperluan hajat isteri boleh curi. Faham? Niat nak pakai buat hajat, nak bayar bank sekolah anak, nak beli susu sekolah anak, faham? Tapi kalau nak pakai 50, curi 100 balik 50. Jangan pakai beng 50. Yang kata ulama kata harus curi ni sekadar hajat sahaja. Nak. Ha, beraluh cak orang lelaki ni. Nak. Eh? Ha. Seh. Eh, sebulan wi berapa ke bini? Eh? Sebulan. 200 ke? Allah. Ni bahasa kupik je dah ni. Bukan beraluh ni. Ni apa benda 200? Dia basuh baju kita, kain pelekat kita, luar dalam kita. Nak. Tahi anak kita itu luar teruk. Ha, kita beri pala eh pecek. Tolong masak, tolong apa. Allahu Rabbi, banyak. Kalau nak kira, 1,000 lah malek. Eh? Ha, 1,000. Malek kalau belah waktu nak ni, 1,000. We tunang. Cukup pulang, ambil 1,000. Gaji kita 1,015 ya. Ambil pun 1,000. Ha, aku 15 ya. Bahan peluk lepa tau. Nah, tak sungguh kalau kita nak tengok jasa ke puang. Pasal kita tanya-tanya ramai tu. Orang lakinya we sikit. Apa dia gitu? Beri banyak dia ke puang kita kan? Dia lah penghibur nombor satu kita. Nah, tanya kita dak jenera tidur, dia lah tolong ulik. Nah, tanya dia tidur dah, kita tolong gerak. Faham tak? Eh, banyak bahasa boleh buat. Nah, kita lapar perut tengah malam, dia tolong nanok. Nah, banyak benda takkan 200 eh. Nah, mu kacau. Nah, jadi dosa saja. Nah, beri 1,000 lah. Nah. Molek beri 1,000 ke dia. Nah, biar kita leluh. Pasal apa? Pasal isteri kita kan. Apa salahnya? Nah. Tolong nanok, tolong goreng, tolong apa? Debo biha gaji 600. gaji 600 dak yang nikah abah main mesej dah. Nah. Leni gak mahal-mahal sungguh. Nah, orang puan baru ni nikah kat tu seorang 8,000. Nak 8,000. Ha, 8,000 ringgit. Hak paling mahal Kedah. Kedah ni sampai 16 17.